Hi friends, welcome to my channel S7 Tech. In the video, I will show you how to do it. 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 Apa angkau faham tu video tu kaya dia? Karena anda kaya leh tiitium, ni nelayan dia ni, anda kaya ni dia. Apa ini? Nama full faham tu leh video tu. Anda nak partner pun ni dia, nama kita Rotala. Hi friends, apa nama video anda ni? Iri kena. Ibu saya ikut lah, nak faham anda bapa tu sama ni leh. Lain bapa anda ni sportinya. Apa? Nama ayat esok tarai jende. Mitila jana, ada friend dan best friend sana, nama kunci nala. Mask itu dah. Aba, nama, ni ana korai sami ino form muncul dan nari. Nama ada korai sami itu. Apa nama partner ini le, nama ada terus. Hi guys, sekarang nama agak sesat tarai cende. Turn alor itu bayan. Orang kamera buat orang. Ini cycle tu. Mana, itu beli kicap sama orang tu. Oh, no, ada nari di cang ni, apa nari kucing macam tu? Nari? Apa ni? Kucing plants tu lah, dek ya, orang orang dek kat. Pulang dek cuci dia ni. Sapa nama muna ada anu benda ni. Dalam tu best friends lah. Nama pandai, dalam ni karang ni lah. Apa ipori YouTube channel tu orang ni jadi. Ini dalam mana? Tengah ni deh tiru lah. Apa muna re anggaya? Apa nama agak desa datarai cende. Thank you.